Hai semua, saya sangat berbesar hati berada di sini. Ini adalah persidangan yang sangat hebat. Terima kasih kepada JNS TV atas segala usaha anda. Sangat bagus mendengar ramai orang menyuarakan apa yang saya fikirkan dalam hati secara terbuka. Saya berasa sangat berbesar hati berada di sini. Nama saya Josh Reinstein. Saya adalah Presiden Yayasan Sekutu Israel. Apa yang kami lakukan ialah kami menyelaras aktiviti 64 kokus perundangan di 64 negara yang terdiri daripada 1,600 penggubal undang-undang yang bekerja dalam apa yang kami panggil diplomasi berasaskan kepercayaan. Ia berlaku apabila orang ramai mengambil sokongan mereka terhadap Israel berdasarkan Alkitab dan mengubahnya menjadi tindakan politik yang sebenar. Dan saya gembira untuk mengatakan bahawa hari ini 80% daripada kejayaan diplomatik yang dicapai oleh Israel adalah kerana diplomasi berasaskan kepercayaan. Itulah dia, ya. Orang Kristian, bukan negara, yang berdiri bersama Israel. Dan orang Kristian sedang membawa negara mereka ke pihak kita. Itulah sebabnya kita mempunyai kedutaan di Baitul Maqdis sekali lagi. Itulah sebabnya kita mempunyai undang-undang anti-BDS di 37 negeri di Amerika dan di seluruh dunia. Malah, itulah sebabnya kita mempunyai status pemerhati di Kesatuan Afrika. Ini kerana penganut Kristian terlibat dalam proses politik dan membawa pemimpin mereka kepada kita serta berdiri teguh bersama kita. Dan bersama kita, di sini ada 3 general dalam gerakan diplomasi berasaskan kepercayaan. Jadi, kita akan teruskan. Kita ada banyak soalan. Saya akan mulakan dengan Pastor Larry Huck. Terdapat khabar angin bahawa sokongan penganut Kristian terhadap Israel semakin berkurangan, bahawa golongan muda Kristian tidak lagi berdiri bersama kita dan bahawa golongan Kristian yang lebih tua mula menentang Israel. Apa pendapat anda tentang perkara ini? Sebenarnya, seperti yang dikatakan oleh Rabbi Goldstein, kita sedang berada dalam peperangan kata-kata. Kata-kata lebih berkuasa daripada peluru dan senjata, dan sebagainya. Dan kita ada orang di Amerika yang menggelarkan diri mereka Kristen, membuat podcast dan sebagainya. Dan mereka membuat kenyataan, mereka mengambil ayat-ayat suci di luar konteks. Mereka membuat kenyataan bahwa tahun 1948 bukanlah penggenapan nubuatan Alkitab dan sebagainya. Dan mereka lantang dan menarik perhatian. Tetapi kami di sini untuk memberitahu Anda, saya mempunyai program television yang disiarkan setiap hari di seluruh dunia beberapa kali. Dan kami mempunyai berjuta-juta dan berjuta-juta orang Kristen di seluruh dunia, termasuk Amerika, yang mengatakan perkara ini. Kami tidak akan pernah meninggalkan Israel. Kami akan berdiri bersama Israel. Saya tadi pagi semasa sarapan memakai baju T yang tertulis, saya seorang Sionis Kristen. Dan seorang wanita datang menghampiri saya dengan air mata di matanya. Dan dia berkata sangat gembira mendengarnya. Dan saya dapat berkata, dengar sini, saya bukan seorang saja. Ada berjuta-juta daripada kami di luar sana. Kami akan bersuara lantang. Kami akan memberitahu setiap ahli politik apabila pilihan raya pertengahan penggal tiba bahwa kami tidak akan mengundi Anda. Kami memberitahu penyokong kami supaya tidak mengundi kecuali Anda menyokong Israel, kecuali Anda berdiri bersama. Dan ini bukan tempat saya untuk mengatakannya, tetapi saya tidak nampak tebing barat di mana-mana dalam Alkitab. Saya nampak Judea dan Samaria, dan kami tidak akan benarkan ia dibahagikan. Dan jika Anda seorang ahli politik atau Anda bertanding untuk jawatan, jika Anda tidak bersuara lantang menyokong Israel, jika Anda tidak menyokong Israel sebagai sebuah negara berdaulat, dan jika Anda tidak menyokong Israel mempertahankan dirinya, kami tidak mahu Anda memegang jawatan. Dan saya beritahu Anda, kita lebih ramai daripada mereka. Terima kasih, Pastor Larry. Troy, Anda adalah Presiden Penyiar Nasionalis. Ia melibatkan kira-kira 14,000 penyiar Kristian. Saya rasa orang ramai tidak faham betapa besarnya penyiaran Kristian dan media Kristian. Kita mendapat layanan yang sangat tidak adil dalam media arus perdana. Apa yang sedang berlaku dalam media Kristian? Baiklah, kalau kita lihat media Kristen, saya rasa Anda masih mempunyai sokongan yang sangat kuat untuk Israel. Media Kristen menjangkau lebih 90% isi rumah di Amerika. Mereka menjangkau lebih 300 juta orang di seluruh dunia. Itu adalah anggaran terbaik yang kita boleh buat tanpa mengambil kira internet.
Tapi Anda tahu, saya ingin menjawab soalan itu dengan cara yang sedikit berbeza karena saya rasa sebahagian daripada naratif ada di sini. Kita sedang berada dalam peperangan message. Dalam peperangan message, di satu pihak Anda ada mereka yang merupakan musuh Israel. Di pihak satu lagi, penyokong terbesar Anda untuk menyebarkan message ialah media Kristen dan communicator Kristen yang menyampaikan kepada mereka. Tapi biar saya sentuh tentang angka itu kerana saya rasa idea bahawa sokongan orang Kristian semakin berkurang sebenarnya adalah sebahagian daripada peperangan ini. Jadi menurut kajian Pew, pada bulan Mac yang lalu, kajian Pew menunjukkan 64% Protestan evangelikal kulit putih mempunyai pandangan positif terhadap Israel. Itu sama dengan 64% rakyat Amerika Yahudi. Memang tepat. Oke. 52% golongan evangelikal kulit putih yakin dengan cara Benjamin Netanyahu mengendalikan urusan dunia. Hanya 54%, sedikit lebih tinggi, yang yakin dengan Presiden Donald Trump. Mengendalikan urusan dunia. Evangelis kulit putih adalah antara yang paling menyokongnya dan mereka melihat konflik Israel-Hamas sebagai sesuatu yang penting secara pribadi. Jadi angka-angka ini dan saya rasa perang yang sedang berlaku di sini adalah perang message. Dan saya setuju dengan apa yang telah dikatakan oleh kebanyakan tetamu di sini tadi. Kita sedang berada dalam pertempuran untuk pandangan dunia, yaitu pandangan dunia Judeo-Kristian Barat, pandangan dunia Barat progresif, dan pandangan dunia Islam. Dan media Kristen saya rasa adalah penyokong paling lantang untuk Israel dalam pertempuran ini. Terima kasih, Troy. Mario, Anda bukan di sini dalam kapasiti rasmi, tetapi Anda juga mempunyai jawatan di Rumah Putih. Anda adalah penasihat di Rumah Putih. Dan sesuatu yang mengejutkan dan mungkin ramai antara anda terlepas pandang ialah tokoh-tokoh utama dalam diplomasi berasaskan kepercayaan kini berada di Rumah Putih. Paul M. Watt tells disebutkan, Pete Hegseth. Kita baru sahaja melihat Duta Mike Huckabee. Beliau telah menjadi pengasas gerakan ini selama 20 tahun. Mengapa anda fikir begitu ramai orang dalam komuniti kepercayaan kita, Yahudi dan Kristian yang percaya kepada Alkitab, kini mengelilingi Presiden buat pertama kali dalam sejarah di Rumah Putih? Sebelum saya menjawab, seperti yang Anda katakan, saya berada di sini atas kapasiti pribadi saya. Ucapan saya adalah pandangan pribadi, bukan mewakili kerajaan Amerika Syarikat atau agensinya. Rumah Putih mempunyai pejabat hal ehwal keagamaan yang bekerja dengan sangat giat. Ia terletak di sayap barat dan menangani kebebasan beragama, usaha memerangi antisemitisme, serta pelbagai isu kepercayaan dan isu Alkitabiah. Dan setiap ahli kabinet mempunyai pengarah hal ehwal keagamaan mereka sendiri. Dan awak Joshua telah menjadi perintis dalam diplomasi berasaskan iman. Dan kita sedang melihat perkara itu di semua peringkat. Apa yang kami sedari ialah apa yang Tuhan lakukan ketika dia mengurapi Presiden Trump dalam pentadbiran pertama sebagai Cyrus zaman moden. Bahwa ia bukan satu anomali, tetapi prototipe apa yang Tuhan lakukan dengan negara-negara lain. Semasa kami mengembara di Amerika Latin bersama Presiden Bolsonaro dan presiden lain yang sehaluan dengan Trump, terdapat penasihat kepercayaan di sekeliling mereka. Dan apa yang kami sedari ialah kepentingan suara kami secara diplomatik. Seperti Anda, Malcolm Henline, siapa? Visi beliau adalah asal-usul gabungan Latino untuk Israel kami. Bagaimana persidangan Presiden Kristian yang mewakili 2% daripada populasi Amerika mempunyai pengaruh. Kami mula berpikir, jika 30% rakyat Amerika adalah Kristian, tidak semuanya pro-Israel, apa yang boleh kami lakukan apabila kami bersatu dalam menyokong negara Israel dalam diplomasi kepercayaan ini? Jadi Pastor Larry, saya telah melakukan ini selama lebih 22 tahun, memulakan Kaukus Sekutu Kristian Connecticut. Tetapi dalam 2 tahun kebelakangan ini, orang Kristian tidak berhenti bercakap tentang Judea dan Samaria. Mereka mahukan Judea dan Samaria. Mereka mahu kedaulatan itu berada di bawah Israel. Mereka mahu orang Yahudi yang menguasai tanah itu. Apa yang berlaku? Dari mana semua ini datang? Dan kenapa tiba-tiba ini menjadi permintaan terbesar daripada orang Kristian? Salah satu sebabnya ialah orang Kristian kini lebih lantang bersuara tentang perkara ini. Seperti yang saya katakan, kami ada program televisyen yang disiarkan setiap hari di seluruh dunia. Setiap hari kami mengajar tentang akar Yahudi dalam agama Kristen. Kami ajar bahwa Musa adalah seorang Yahudi, Abraham juga seorang Yahudi. Rabbi Lau ialah kawan baik saya. Kali pertama kami bertemu, kami berbual selama 2 jam.
Dan dia bertanya, bagaimana kamu tahu tentang Taurat? Karena segala yang saya ajar dari Taurat. Dan dia berkata, saya jawab, karena segala yang saya pelajari dari akar Yahudi. Dan dia berkata, itu karena asas agama Kristen adalah akar Yahudi. Dan saya jawab, ya Tuan. Dan dia berkata, Yesus tidak pernah berhenti menjadi seorang Yahudi. Saya kata, saya coba beritahu dunia. Dan biar saya beritahu Anda sesuatu, dunia sangat menyukainya. Golongan evangelis, Anda tahu apa yang mereka katakan kepada kami? Kami tahu ada sesuatu yang kurang. Dan apa yang mereka kekurangan ialah akar iman kami, yaitu Israel dan bangsa Yahudi. Saya akan beri Anda satu contoh diplomasi berasaskan kepercayaan yang kita semua lakukan bersama Yayasan Sekutu Israel. Sejak 7-8 tahun lepas, saya telah pergi ke Brazil dan mengajar tentang berdiri bersama Israel, mengajar tentang mencintai Israel, mengajar tentang Judea dan Samaria, bukan tebing barat. Dan setiap tahun mereka mengadakan perarakan di Sao Paulo. 5,5 juta orang Kristen turun ke jalan. Nomor sebenar 5,5 juta. Perarakan terakhir yang kami hadiri, mereka mengedarkan 10.000 bendera Israel. Dan beberapa kali semasa perarakan itu, kami semua akan berhenti bersama semua ahli politik, berpaling ke arah Baitul Maqdis, dan berdoa untuk keamanan Baitul Maqdis. Izinkan saya memberi semangat kepada Anda. Dunia evangelis berdiri bersama Anda. Dan mereka sangat lantang menyatakan bahwa ia adalah Judea dan Samaria. Saya rasa dorongan seterusnya yang kita berikan di Washington, kita telah lakukannya dengan Bukit Golan, kedaulatan Bukit Golan. Saya rasa dorongan seterusnya yang akan kita lihat ialah pengumuman bahwa kita tidak akan pernah memanggilnya tebing barat lagi. Mulai sekarang, kita akan sentiasa mengiktirafnya sebagai Judea dan Samaria. Terima kasih, Pastor Larry. 2 tahun lalu, dalam salah satu contoh diplomasi berasaskan kepercayaan yang paling menakjubkan, Troy Miller sebagai Ketua NRB meluluskan satu resolusi yang menyatakan bahawa personaliti media Kristian tidak lagi boleh menyebut tebing barat. Mereka perlu menyebut Judea dan Samaria. Dan sejak itu, ia kini berada dalam jawatan kuasa hubungan luar negeri. Ia menjadi undang-undang negara. Gubernur Huckabee yang melakukannya. Kini, ia berada di Texas. Jadi, bermula sebagai isu Kristian, ia telah menjadi satu gerakan politik nasional. Jadi bagaimana? Berapa kerap perkara seperti itu berlaku? Adakah itu sangat berleluasa? Atau adakah ini sesuatu yang istimewa yang kita sedang lihat? Saya rasa resolusi ini memang istimewa kerana ia benar-benar memberi kesan kepada orang Kristen dan ia juga memberi kesan di seluruh negara. Selepas kami lakukan itu, kami edarkan kepada lebih 2,000 saluran Kristen untuk memberitahu inilah resolusinya. Dan inilah sebab kami mau lakukan perkara ini. Orang Kristen sedar, maksud saya, ramai orang Kristen, lihat, saya nak beritahu Anda, mereka sama seperti ramai orang lain. Mereka malas. Okay? Jadi mereka tak buat kajian untuk tanya apa itu tebing barat. Mereka sangka tebing barat adalah tempat yang berbeza daripada Israel. Mereka fikir ia benar-benar wujud seolah-olah mereka meluaskan tanah dan letak nama tebing barat di situ. Bila kami beritahu mereka, tidak, inilah tanah Judea dan Samaria. Inilah tanah yang Tuhan janjikan kepada Abraham. Inilah tanah yang Joshua tawan. Inilah tanah yang dibahagikan antara suku-suku dan mereka memahaminya. Tapi Anda tahu, undi Kristian, di seluruh negara yang Anda sebutkan, ini adalah diplomasi. Kita membentuk 37% daripada Parti Republikan. Kita adalah asas terbesar dalam Parti Republikan. Orang Kristen membentuk 60% daripada populasi Amerika. Kami baru sahaja selesai menjalankan tinjauan tahun lepas. Dan 60% rakyat Amerika mengikuti media Kristen secara tetap. Jadi, ia sebenarnya satu kumpulan yang besar dengan suara yang kuat. Dan itu telah membantu mendorong banyak perkara. Saya akan beritahu Anda, rakan sejawat saya di Persatuan Penyiar Kebangsaan. Ini adalah kumpulan besar penyiar komersial. Dia berkata begini, kami sering mendapat sesuatu. Ini adalah analogi bola sepak Amerika. Kami sering membawa sesuatu hingga ke garisan 10 elah, tetapi tidak dapat melepasi garisan itu. Tetapi saudara-saudari Kristen, kitalah yang berjaya membawanya melintasi garisan gol. Dan ini adalah salah satu isu tersebut. Terima kasih, Troy. Kami melihat sokongan yang luar biasa dari Amerika Latin. Guatemala, Honduras, Paraguay telah memindahkan kedutaan mereka ke Baitul Maqdis. Costa Rica dan Argentina telah mengumumkan, saya akan mengadakan persidangan kami di Buenos Aires minggu ini bersama Presiden Milei.
Dan kami mempunyai pemimpin dari seluruh Amerika Latin yang menyokong Israel seperti tidak pernah berlaku sebelum ini. Dan Anda mempunyai salah satu organisasi Amerika Latin yang terbesar dan paling penting, bukan sahaja di Amerika Latin, tetapi juga rakyat Amerika Latin, rakyat Amerika Hispanik. Dan saya sering ditanya soalan ini. Adakah kita melihat sokongan yang sama daripada rakyat Amerika Hispanik seperti yang kita lihat daripada rakyat Amerika Latin yang beragama Kristian? Anda maksudkan rakyat Amerika, Hispanik di sini, di Amerika. Kita memang melihat sokongan. Ia tidak sama sepenuhnya kerana beberapa isu politik di negara asal berkaitan immigration dan ekonomi. Tetapi apa yang kita lihat di Amerika Latin, seperti yang Anda katakan, ialah gelombang besar sokongan pro-Israel. Dan kita perlu berasa teruja dengan kepimpinan Presiden Milei. Saya berbesar hati menjemput beliau ke Mar-a-Lago untuk bertemu Presiden Trump buat kali pertama. Semangat dan sokongan beliau dalam memimpin perjanjian Isaac. Dan saya percaya kini terdapat banyak negara yang akan mengikut jejak langkah tersebut. Jadi kita memang melihat tangan Tuhan, seperti yang Anda sebutkan. Kita ada Paraguay. Kita kini mempunyai Honduras kembali di tangan seorang presiden yang pro-Israel. Costa Rica, Presiden Fernandes berkata, beliau akan memindahkan kedutaan ke Jerusalem. Terdapat begitu banyak harapan dan jangkaan dengan apa yang kita lihat di Amerika Latin. dan saya percaya kita juga akan melihat perkara itu dalam komuniti Amerika Hispanik di sini. Tetapi seperti yang telah disebutkan sebelum ini, seperti yang kita dengar, ada dua perkara. Saya ingat kami pernah bekerja dengan Rabi Shlomo Riskin, bekas ketua Rabi Efrat, dan beliau berkata ada dua keajaiban pada zaman modern yang kita lihat. Yang pertama, yaitu penubuhan negara Israel, di mana Tuhan membawa Israel kembali ke tanah itu selepas 2.000 tahun. Dan keajaiban kedua katanya, ialah pakatan baru antara Yahudi dan Kristen ini. Selepas 2.000 tahun antisemitisme dalam dunia Kristen, kini kita bekerja sama bahu-membahu. Dan ada satu kisah dalam Alkitab ketika Israel sedang diasak. Hamba Nabi. Itu ketakutan Gehazi. Dan Ilyas berkata, Bapa, bukakan matanya, supaya dia dapat melihat bahwa yang bersama kita lebih ramai daripada yang menentang kita. Tuhan bersama Israel. Zionis Christian bersama Israel. Dan jika Tuhan bersama kita, siapa yang boleh menentang kita? Sudah tentu. Terima kasih, Mario. Pastor Larry, tolong beritahu semua orang kenapa Mario kata pada permulaan hubungan baru antara orang Yahudi dan Kristen pada abad ke-21 ini, ia memerlukan banyak kepercayaan dari kedua-dua belah pihak. Dan Anda seolah-olah berada di tengah-tengah. Anda mendapat kepercayaan dari pihak Yahudi, Anda juga mendapat kepercayaan dari pihak satu lagi. Anda berarak dalam perarakan bersama Rabi Lau. Anda pernah bertemu dengan Donald Trump. Anda berkawan dengan Perdana Menteri kami, Netanyahu. Apa yang diperlukan untuk membuat orang Yahudi mempercayai Anda, tetapi juga orang Kristen mempercayai Anda untuk merapatkan jurang itu? Sebenarnya apabila saya banyak bercakap, kami banyak bekerja. Kementerian kami banyak bekerja sama dengan kerajaan Israel. Kami banyak bekerja sama dengan Karen Hezos menjalankan proyek di sini. Tetapi disebabkan itu, saya banyak mengembara untuk negara Israel dan kami bercakap kepada halayak campuran Yahudi dan bukan Yahudi. Dan saya sentiasa mengakhiri apa saja yang saya katakan dengan ini kepada orang Yahudi. Pertama sekali, kami tidak akan pernah cuba untuk menukar agama anda. Sebenarnya kami mau anda menjadi lebih Yahudi esok berbanding hari ini kerana Yudaisme, ajaran Nabi Musa adalah asas kepada tamadun. Jadi orang sering bertanya kepada saya, orang Yahudi, adakah Anda mempunyai agenda tersembunyi? Saya ada. Anak perempuan saya di sana masih bujang dan dia perlukan seorang lelaki Yahudi yang baik. Dia akan marah saya kerana itu. Jadi kami selalu tinggalkan dengan ini. Pertama sekali, kami tak akan cuba untuk mengubah agama kamu. Saya baca Alkitab. Tuhan telah memberikan satu perjanjian kepada orang Yahudi dan dia kata ia adalah untuk selama-lamanya. Saya cari maksud perkataan selama-lamanya dalam bahasa Ibrani. Saya cari maksud selama-lamanya dalam bahasa Inggris dan juga dalam Pig Latin. Dan perkataan selama-lamanya bermaksud satu perjanjian dengan Tuhan untuk selama-lamanya. Kami sebagai orang Kristen disatukan dengan kamu. Kekal sebagai Yahudi dan jadi lebih Yahudi. Kami perlukan kamu. Perkara kedua ialah
Saya berikan satu lagi janji kepada kamu. Kami tidak akan pernah meninggalkan kamu. Ia tidak penting. Kami akan berdiri bersama kamu. Kami akan berdiri bersama negara Israel. Kami akan menentang. Dan ramai kawan Yahudi saya kata mereka benci mendengar antisemitisme yang hampir menjadi seperti pipe bocor. Ia adalah kebencian terhadap Yahudi. Dan kami akan berdiri bersama kamu untuk negara Israel, untuk Judea dan Samaria, menentang kebencian terhadap Yahudi. Jika saya boleh gunakan sedikit lesen politik, Alkitab mengatakan tali tiga helai tidak mudah putus. Saya percaya bahwa tali tiga helai di sini malam ini dengan persidangan ini dan di seluruh dunia ialah Tuhan, orang Yahudi, dan evangelis. Dan saya telah membaca penghujung kitab itu. Kita akan menang. Kami berdiri bersama kamu. Troy, kami memang begitu. Anda mempunyai acara Kristen terbesar setiap tahun. Convention NRB sangat besar. Bagi Anda yang pernah ke sana, memang benar. Anda tidak pernah melihat sesuatu seperti itu. Ia melibatkan ribuan dan ribuan orang. Dan Anda memutuskan tahun ini untuk mengadakan satu sidang kemuncak di Baitul Maqdis. Anda akan mengadakan sidang kemuncak NRB Baitul Maqdis. Mengapa ia penting? Dengan acara sebesar itu yang Anda adakan setiap tahun untuk mengadakan sesuatu di sini juga. Sebenarnya ini adalah acara yang agak berbeza. Ia adalah acara media. Dan sebab mengapa ia sangat penting untuk dilakukan di sini, di Baitul Maqdis, adalah karena saya sangat percaya bahwa isu yang kita hadapi di sini adalah isu yang mencerminkan kedua-dua pihak, kedua-dua community kita, community Yahudi dan community Kristen. Dan itu adalah isu kebencian. Dan ia adalah kebencian oleh musuh yang membenci umat Tuhan. Titik nokta. Jadi kita perlu bersatu, bukan sahaja dalam penyampaian message kita, tetapi perpaduan kita sangat penting dalam perjuangan ini. Dan di mana lagi tempat terbaik untuk membentuk perpaduan itu selain di asas utama agama Yahudi dan Kristen di sini, di Baitul Maqdis. Amin. Baiklah, saya tak mahu dengar muzik itu. Jadi, satu soalan terakhir yang sangat cepat kepada Mario. Mario, awak telah berada di sini selama beberapa dekad berdiri bahu-membahu bersama Israel. Dan sekarang awak seorang penasihat di Rumah Putih. Awak bekerja dengan golongan evangelis. Apa yang telah berubah dan bagaimana pula dengan masa depan? Baiklah, saya. Avi Abalo telah membuat satu hantaran minggu ini mengenai segala yang kita perhatikan tentang MOU dan akhirnya kita perlu kembali kepada Tuhan, betul? Tuhan yang telah menubuhkan Israel. Dia tidak pernah mengantuk atau tidur. Dan saya rasa masa depan adalah cerah. Seperti yang Anda dengar dalam panel tadi. Apabila kita berdiri bersama, karena musuh yang kita hadapi adalah sama. Apabila kita berdiri bersama, saya tahu bahwa Tuhan akan bersama kita dan kita akan percaya. Baiklah, terima kasih kepada seluruh panel kita. Terima kasih atas segala usaha anda untuk negara Israel. Anda semua adalah wira. Dan terima kasih kepada semua yang hadir di sini. Jumpa tahun depan di Baitul Maqdis.